Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan buat video penjelasan tentang isu yang tengah hangat iaitu FAM telah membuat satu keputusan untuk menghantar skuad bawah 20 tahun bagi menghadapi kelayakan Piala Asia bawah 23 tahun pada bulan 10 ini. Yang mana Malaysia telah diundi bersama dengan Thailand, Laos dan juga Mongolia sebagai satu pasukan. Kalau melihat kepada pesaing-pesaing yang ada dalam kumpulan tersebut, Malaysia ada peluang yang agak cerah untuk menjuarai kumpulan dan melayakkan diri ke Piala Asia secara automatik. Akan tetapi timbul persoalan daripada penyokong dan juga peminat bola sepak Malaysia apabila FAM mengumumkan yang mereka akan menghantar skuad bawah 20 tahun berbanding untuk menghantar skuad bawah 23 tahun yang sedia ada. Adakah itu satu tindakan ataupun keputusan yang positif dan juga rasional? Ya. Bagi saya itu adalah satu tindakan yang positif Tindakan yang relevan Yang rasional Sebab apa? Sebab keputusan yang diambil oleh FAM tu Ada pro and cons Ada positif dan juga ada negatif Tetapi keputusan yang diambil oleh FAM Lebih memihak kepada kesan yang positif Berbanding dengan kesan yang negatif Tetapi penyokong dan juga peminat bola sepak Malaysia mereka mempertikaikan, sebab apa nak bawa skuad 20? Kenapa tak hantar skuad bawah 23? Bahkan ada juga player-player yang umur tak sampai 23 lagi perform bersama kelab mereka Antaranya Hakimi Abdullah, Quentin Cheng, Azmi Aris Memang Sivan Pilai dan banyak lagi yang perform bersama dengan kelab mereka Sepatutnya diberi peluang untuk mewakili skuad kebangsaan Malaysia bawah 23 tahun bagi menghadapi kelayakan Piala Asia bawah 23 tahun. Okey, inilah yang akan saya jelaskan dan juga akan saya jawab. Yang pertama, faktor kenapa FAM memilih skuad bawah 20 tahun adalah melihat sendiri kepada had umur yang telah ditetapkan oleh AFC. Penyokong Malaysia perlu tahu yang skuad bawah 23 tahun kebanyakannya pemain-pemain Malaysia telah melebihi had umur, telah melebihi umur 23. Antara player utama dalam skuad bawah 23 adalah Adam Noor Azlin, Shazwan Andik, Dominic Tan, Daniel Ameh, Safawi Rashid, Haziz Nazli dan sebagainya. Yang mana player-player utama ni dah lebih umur untuk mewakili skuad kebangsaan Malaysia. Jadi bila player ni dah lebih umur, skuad bawah 23 tahun Malaysia ni agak sedikit kekurangan player. Jadi skuad ataupun skuad pool ataupun bilangan pemain yang ada, jumlah player yang ada untuk bawah 23 tahun tu agak berkurang. Jadi keputusan yang lebih relevan adalah ambil player yang memang dah sedia ada di bawah 20 tahun untuk mengganti player bawah 23 tahun ni. Itu eh, faktor yang pertama lah. Faktor yang kedua adalah Ong Kwin Sui sendiri menyatakan yang skuad kendalian Brad Maloney bawah 20 tahun ni diberi kepercayaan untuk dihantar bersama ataupun untuk mewakili Malaysia dalam kelayakan Piala Asia bawah 23 adalah untuk membina chemistry dan juga untuk memberi minit permainan yang cukup kepada pemain di peringkat antarabangsa sebab apa sebab mereka target untuk layak ke Olimpik tahun 2024 jadi itu adalah satu long term planning yang agak bagus dan juga positif sebab apa sebab skuad bawah 20 tahun ni terkenal dengan pemain-pemain yang perform di peringkat antarabangsa Antaranya Luqman Hakim, Mukari Ajmal, Omar Hakim, Muslihuddin Atti, Arif Aiman dan sebagainya. Memang skuad bawah 20 tahun ni adalah player yang boleh dikatakan memang perform bersama kelab dan juga perform bersama negara ketika mereka mewakili skuad kebangsaan Malaysia pada usia bawah 17 tahun dahulu. Dan jadi sepatutnya berilah peluang dan juga kepercayaan. Jadi itu adalah satu tindakan yang bijak oleh FAM. Jadi untuk long term planning bagi kelayakan Olimpik tahun 2024. Bahkan sekiranya skuad bawah 20 tahun ni berjaya buktikan yang mereka mampu memberi saingan dan layak ke Piala Asia bawah 23, itu adalah bonus kepada Malaysia. Ha, itu yang kedua, faktor yang kedua. Faktor yang ketiga, faktor ni lah yang mempengaruhi keputusan daripada FAM sebenarnya. Iaitu faktor jadual. Okey, Faktor jadual inilah kebanyakan penyokong dan juga peminat bola sepak Malaysia terlepas pandang. Memang terlepas pandang. Yang mana, perjuangan Piala Asia akan berlangsung pada bulan 10. Dan kalau mengikut kalender daripada MFL, Malaysian Football League, Piala Malaysia juga akan berlangsung pada bulan 10. Yang mana, untuk pengetahuan semua, Piala Asia, kelayakan Piala Asia bawah 23 tahun tersebut, tidak termaktub dan tidak tertulis di bawah kalender FIFA. Apabila satu kejohanan tidak tertulis di bawah kalender FIFA, maka kelab ada hak untuk tidak melepaskan pemain tersebut untuk mewakili negara. Dan apa yang paling penting, ketika itu ada kejohanan Piala Malaysia. Yang mana bagi pasukan-pasukan dalam bola sepak Malaysia ni, kalau menang Piala Malaysia, mereka akan layak secara automatik ke AFC Cup. Yang mana AFC Cup adalah saingan yang paling berprestij dan paling tertinggi di peringkat kelab untuk pasukan Asia Tenggara. Jadi, adakah logik akal sekiranya daripada Terengganu ingin melepaskan Hakimi Abdullah untuk bersama dengan skuad kebangsaan bawah 20 tahun untuk bermain di kelayakan Piala Asia? dilepaskan berbanding bermain dengan terangan di Terengganu yang di peringkat Piala Malaysia. Adakah logik? Adakah Penang akan melepaskan Azmi Aris dan juga Quentin Cheng untuk beraksi bersama dengan skuad kebangsaan Malaysia berbanding untuk membantu Penang menang Piala Malaysia dan layak ke AFC Cup? Adakah logik untuk JDT melepaskan Ramadan Saifullah dan juga Arif Aiman walaupun umur masih 19 untuk pergi bersama dengan skuad kebangsaan Malaysia sekiranya dua player ni boleh jadi pemain utama untuk membawa JDT menang Piala Malaysia. Ha, JDT mungkinlah kalau mereka menang Liga Super mungkin mereka akan lepas. Kan untuk pasukan yang menang Liga Super kemungkinan mereka akan lepas player untuk mewakili Malaysia walaupun aa, bukan di bawah jadual FIFA kan. Tetapi yang secara logiknya sekarang adakah pasukan akan lepas pemain utama mereka hanya semata-mata untuk beraksi bersama dengan skuad kebangsaan Malaysia kelayakan Piala Asia bawah 23 tahun yang mana kelayakan tersebut tidak berada di bawah kalender FIFA sedangkan pada ketika itu pasukan sedang beraksi dalam saingan Piala Malaysia yang mana kalau menang Piala Malaysia boleh layak PAFC Cup kalau kita sembang bak patriotik ataupun patriotism yes guys semangat cintakan negara memang kelak akan lepas tapi secara logiknya kelab ada kuasa sebab itu bukan kalender bawah FIFA kalau tak lepas pun tak ada apa-apa masalah sebab kelab yang bayar gaji. Jadi persoalan ini ataupun faktor inilah yang kebanyakannya peminat dan juga penyokong bola sepak Malaysia terlepas pandang. Sebab apa yang mereka fikir, oh kita kena hantar uh, pemain yang perform bersama dengan kelab untuk menghadapi kelayakan Piala Asia. Tetapi mereka lupa jadual ketika itu adalah Piala Malaysia yang akan memberi segala-galanya untuk pasukan dalam bola sepak Malaysia melayakkan diri ke AFC Cup secara merit ataupun secara automatik sekiranya menjadi juara. Secara kesimpulannya, apa yang boleh saya katakan, apa yang dilakukan oleh FAM, keputusan yang dilakukan oleh FAM adalah melihat daripada segala sudut. Semua sudut FAM dah tengok, lepas tu barulah dia buat keputusan. Jadi berdasarkan sudut yang mereka tengok, mereka bincang dan mereka dapat satu keputusan Barulah mereka buat satu keputusan yang memang tetap Tetapi keputusan yang dikeluarkan tu macam biasalah Dia takkan memuaskan semua hati peminat bola sepak Malaysia Sebab bagi bola sepak Malaysia ni kita kita Kadang-kadang kita kena jadi neutral Dan kita kena tengok semua sudut Barulah kita faham sebab apa keputusan itu diambil dan dilakukan Itulah yang saya cuba sampaikan Jadi secara rasionalnya bagi saya apa yang dilakukan oleh AFM adalah terbaik kan bagus untuk bagi kimia untuk melayakkan diri ke piala olimpik dan sebagainya ha jadi itulah pendapat saya apa komen anda komen di bawah assalamualaikum